Hi everyone, Assalamualaikum. Okay, Mira tahu sekarang pukul 7.30. Waktu yang tak sesuai sebenarnya buat live. Orang solat maghrib apa semua. Yes, Mira pun baru je lepas maghrib. Tetapi Mira kena buat unboxing City in Bloom by Ariani. Sepatutnya semalam. Tapi sebab semalam pun shooting habis pukul 12.30 malam. Kalau buat selepas pukul 12.30 malam, siapa nak tengok unboxing kan? So Mira buat je sekarang. Alang-alang ada masa free. Tengah break dinner and maghrib. So yeah, Mira buat sekarang. And then for those yang sibuk sekarang, jangan buka IG live ni lagi. It's okay because Mira akan share and save IG live so that bila-bila korang free nak tengok unboxing ni, bolehlah buka unboxing ni. Okay. Okay. So Mira dah tunjuk dekat IG story semalam. Mira dapat City in Bloom by Ariani. Ni aduh, banyak saya dapat syarat. Okay, so ini City in Bloom by Ariani. So hari ni Mira akan unboxing 3 kotak, iaitu 3 jenis City in Bloom by Ariani. So first thing first, Mira akan unboxing yang mudah dulu lah. Okay, yang mudah dulu. Sebenarnya kan setiap kali kalau korang beli capsule collection daripada Ariani, senang je nak tahu design apa, warna apa, sebab kotak ini saja dah menunjukkan design dan juga warna tudung tu. So kalau macam kotak ni warna grey, maksudnya tudung tu warna grey, pandai. Kalau kotak ni warna black, maksudnya tudung tu warna black, pandai. Senang je kan? Sekejap, Mira cuba buka benda ni tapi macam susah. Sekejap dah, senang je. Okay, so this one warna maroon. Pokok ini kita kena simpan. Tak apalah, jatuh nanti. Oh. Okay. Okay, so kita akan unboxing the maroon first. I think it's maroon. Okay, untuk koleksi kali ini City in Bloom by Ariani, dia ada 6 warna. Ada purple, orange, blue, turquoise, grey and sky blue. So I think this one, kalau tak ada maroon, this one warna apa? Dia bukan maroon, dia macam pink purple sikit. Purple warna apa dia? Purple tapi macam pink sikit. Not exactly macam purple kan? So ini kotak dia. Ini adalah design design printed tudung ni, square. City in Bloom. So dekat sini ada note card kalau nak bagi hadiah untuk mak ke, ibu ke, makcik ke, kawan ke, sesuai lah. Sebab packaging dia cukup menarik dah. Dah cantik dah. Okay, so ni Mira buka. Sorry ganggu waktu maghrib. Tapi macam Mira cakap, IG live ni Mira akan save. So siapa nak tengok unboxing later pun tak apa. Tak semestinya kena masuk sekarang. I really wonder what colour is this? Purple, I think ada dark purple yang Mira pakai. Orange ada orange. Blue is turquoise, dim grey. Takkan ni? Wait. Macam brown pun ada juga. The thing is confusing sebab lampu pun warna kuning. Okay, so this is the tudung City in Bloom. Seperti yang anda tahu, capsule collection kali ini material dia adalah cotton twill. Cotton twill maksudnya kalau cotton macam tudung bawah biasa itu cotton betul. Tapi cotton twill ni dia macam satin tak satin tapi dia cotton. Faham tak? Tapi dia shiny lah, cantik lah dan mudah dibentuk, of course. And setiap koleksi ada metal E dekat bawah. Dan setiap koleksi juga, bukan setiap koleksi, untuk koleksi ni juga dia ada 2 jenis. Satu with Swarovski, satu lagi without
Swarovski. So kalau yang ada diamond ni, harga dia adalah RM159. Kalau yang tak ada diamond, plain, harga dia adalah RM119. So let's see. This is the design. Kenapa City in Bloom? Sebab dia adalah dua konsep yang berbeza, iaitu konsep city lah, city, and bloom tu maksudnya kita ada konsep floral sikit. So kalau anda tengok, Allahu Akbar, sorry. So kalau anda tengok dekat sini ada KLCC, ada JK Mall, Ariani, ada masjid apa? Sekejap cari lagi apa bangunan lain yang tahu. Macam-macam lah. And at the same time juga ada huruf A, R, I, E and I everywhere. Okay, so this is one of the collection. Aduh. So basically ini adalah printed dia. Sebab kalau nak bentang besar-besar pun bukan nampak sangat kan. So ini adalah printed dia. So dia kata kat dalam kad ni, it's time we reconnect with nature and bring nature back into the city. While city life can exhaust and drain us emotionally, mentally and physically, yes, true. Nature does the opposite. It soothes and heals. It beautifies, recharges, elevates your mood, balances out of the negative. Betul. So yeah, ada Kuala Lumpur cityscape. Lepas tu ada blooms of flowers. Dan sebab itulah dipanggil The City in Bloom Collection by Ariani. So this is the first colour. Mira buka terus. Lagi dua warna Mira ada, okay? Lagi dua warna Mira ada. This is the first colour. This is the second one. Cantik kan? Really like this one. So kalau pakai baju macam plain top dengan jeans, dengan tudung ni pun dah cantik dah. Ini dalam dia. So this one without diamond. So harga dia RM19. Tadi yang the first one ada diamond. See? Apa yang best pasal cotton twill ni kan, sebab Mira, kalau personally my own favourite kain untuk tudung, kalau shawl Mira suka chiffon. Kalau square Mira suka cotton twill, sebab kalau cotton dia terlalu, sometimes dia boleh jadi terlalu keras ataupun nampak kain nampak cheap sebagai contoh kan. Tapi kalau satin pula macam Mira tak suka, sebab kadang-kadang dia macam too shiny, tak sesuai untuk daily. Sebab satin usually kita boleh pakai, ikut baju jugalah. Kalau nak pakai daily, we need to wear something yang macam kain chiffon ke apa ke. But this cotton twill, dia, I think it suits for daily wear sebab tak panas satu. And then tak licin, mudah dibentuk. Dan kain dia sangat cantik lah pakai ni. So ini Mira tak iron lagi. So yeah, kain dia mudah dibentuk. See? Okay lah, tunggu nak pakai atas telefon. Okay, so this is the second one. Last, Mira akan unboxing this one. The grey colour. Grey colour. Sorry, nanti Mira baca soalan bawah tu So ni cantik. Warna grey dia cantik. Ada metal A. This one pun tak ada diamond. Ada satu je ada diamond Mira dapat. And this is the design.
So basically sebenarnya capsule collection ni senang je. Capsule collection ariani ni kan, sebab one thing it's very limited. Sebab dia capsule collection kan, dia keluar macam setiap bulan berbeza. So it's very limited. Tak banyak yang ramai yang akan, tak ramai orang yang akan ada capsule collection ni. Dan setiap bulan kita ada konsep yang berbeza. This time it's about City in Bloom. So dia macam heavy printed. And capsule collection semua ada different packaging compared to tudung-tudung yang lain lah. And the packaging itself pun cantik, sesuai untuk buat hadiah dan sebagainya. And paling senang macam Mira cakap, nak tahu printed dia macam mana, nak tahu macam mana rupa tudung tu, tengok packaging dia. So itulah dia. Harga dia Mira ulang lagi sekali. Kalau ada diamond Swarovski tu RM159. Kalau tak ada yang plain biasa RM119. With that kind of quality, with this kind of quality, cotton twill dengan box yang cantik and everything, ada card and everything, worth it. Okay, now Q&A session. Ulang balik harga, Mira dah ulang balik harga tu. With diamond 159, without diamond 119. Esok hari apa? Esok hari Jumaat. Ada berapa warna? Ada 6 warna. Ada 6 different colours. Semua warna tu ada dekat IG galeri Ariani. So for those yang nak dapatkan, boleh pergi ariani.online.com.my ataupun pergi dekat online www.arianionline.my ataupun dekat Ariani punya store lah. Okay. Sekejap, tengok soalan. Mira favorite collection by art. Mana soalan tu? Ariana. Mira favorite collection by Ariani. Mira suka all the capsule collection. Paling Mira suka yang alpha tu. Mira suka yang alpha. And then Mira suka the first capsule collection. Apa nama dia? Start with F. I can't really remember. Tapi that one was the first collection, capsule collection of Ariani. Suka sangat, cantik. Kak Mira glowing pakai apa? Tak tahulah. Ni kot lampu kuning tu, kot lampu tu direct pada muka. Inilah kot. Mira pakai telekung apa? Oh, ni telekung Siti Khadijah yang Mira menang. Mira dapat daripada anugerah telenovela. Kain satin atau lycra. This is cotton. Cotton dia nipis. I really like it. Tak ada berlakon movie lagi ke? Ada berlakon movie next year insyaAllah. How to hilangkan sunburn? I don't know. Tapi hari tu Mira gunakan aloe vera gel. Sapu-sapu kat muka. Tu je. Next drama after Adila Sofia bila and hero siapa? Nanti to be confirmed. Suggest hari ni untuk keluarkan bidang 50 juga. Will do, insyaAllah. Nanti Mira suggestkan. Okay? Setiap colour different corak or sama-sama? Semua sama. Semua corak sama. Bezanya warna sahaja. Agak Mira pakai skincare apa?
skincare very basic, facial wash biasa je. Tapi Mira I think apa yang membantu kulit Mira daripada since Mira guna Lancome Tonic Comfort. This one, tengok tepi katil ada supaya senang. Lepas sebelum tidur je Mira pakai, bangun lepas mandi apa semua pakai, before makeup pakai Tonic Comfort. This one. Oh ya, alang-alang tu Mira nak bagi tahu kita ada IG Luna yang baru, iaitu luna.skins.hq. So for those yang dah follow yang lama tu, boleh follow yang baru balik, sebab follow yang lama tu tak ada dah IG tu. So yeah, anything guys nak tanya pasal Luna ke, Ariani ke, atau whatsoever ke? Akak Luna yang warna tu ke? Luna colour pencil. Nak lah tengok Mira tapi tak sempat. Ada masa. Tengah shooting nak habis Gadila Sofia ni kejar TX. So siapa yang dah tengok Mira? Cuba bagi tahu best ke tak? Macam best je. Bukan macam best, memang best lah. Definitely of course. Wayang shit full je. Adalah kita survey-survey kan. Nak tengok tapi full. Most of the time full. Nama Luna dapat dari mana? It was very random. Mira nak something yang senang sebut, senang ingat. And I don't know why, I just Mira suka tengok bulan. I really adore moon. Anything related to moon. So yeah, itulah datangnya perkataan Luna tu. Susah tak berapa dengan quiz main? Tak, senang sangat. Ariani ada bawal ke? Ada bawal. Makan dah ke? Untuk dinner belum lagi. I don't feel like eating dinner. Oh ya, Mira beli kat mana tudung labuh untuk pergi umrah? Ariani ada jubah, tudung, khimar, niqab semua untuk pergi umrah. Yes, diorang ada. I think kalau tak salah Mira koleksi Jannah by Ariani. Semua yang Mira pakai tu semua from Ariani. Mira masih buat ke IF tu? IF tak buat. Ariani ada buat sales tak for December? I'm not sure. Tapi sales baru-baru ni baru je kan? Sales baru-baru ni baru je kan? Sales rasanya baru berlangsung kan? Setelah guna Luna, sorry terpadam. Setelah guna Luna ada apa-apa perubahan tak? Your skin gets better. Skin nampak lebih healthy. And energy tu okay lah, Alhamdulillah. Karena it depends. Lain orang lain cari kerja dia. Mungkin ada setengah orang lain kerja dia heavy sikit. Setengah orang lain kerja dia dekat office, setengah orang lain kerja dia outdoor. So benda tu hanya kita saja, body kita saja yang boleh nilai. Kalau Luna nak sesuaikan untuk yang susah tidur, sesuai. Sebab dia boleh boost sleep, you know. Dia boleh bagi kita really good sleep, insyaAllah. Tapi, when it comes to supplement, makanan tambahan atau whatever yang kita ambil, even the skincare routine pun,
we need to be consistent. Kena consistent. Sebagai contoh, kalau awak guna sesuatu produk yang baru, sebagai contoh tak pernah guna Lancome ataupun tak pernah makan Luna, untuk dapatkan result kena consistent sayang. Tak boleh contoh Luna tak boleh makan hari ni makan satu sachet, esok tak makan, lusa makan balik. You won't see the results, of course. Everything semua kena consistent and discipline. Even produk pun, kalau you guna skincare routine kan, you punya skincare routine, hari ni tak guna moisturizer, esok guna moisturizer. Oh, esok lupa cuci muka, tulat cuci muka. Tak boleh lah, you know. To get a good skin and good health, you memang kena betul-betul disiplin. Sometimes it's not about the product, it's about you. Rajin ke tak? Tu je. So yeah, I think kejap lagi Mira nak siap-siap dah makeup untuk night scenes. Apa ni, boleh ulang tak ayat Yasin yang salamatkan tu? Oh, it's waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Ayat ke 9 untuk that one untuk pelindung diri kita. Yeah. Okay. Luna untuk perempuan saja ke? No, untuk lelaki perempuan boleh. Lelaki perempuan, it's for skin and for health, untuk energy. Alright. Okay, I think Mira dah sampai situ saja because kejap lagi nak turun bawah siap-siap makeup untuk night scenes. I'm really sorry Mira buat IG live pada waktu-waktu sebegini. It's because suppose semalam Mira buat unboxing ariani ni, tapi tak sempat sebab habis syuting lambat pukul 12.30 malam. Hari ni pun malam ada 8 scene. So bila dengar 8 scene tu mungkin habis 12 malam, 12.30 malam juga ke, atau lebih lambat ke apa ke. So tak akan sempat buat unboxing. So Mira buat unboxing ni, later Mira save, Mira share. So for those yang terlepas unboxing hari ni, boleh tengok balik video ni. And yeah, okay, bye semua. Assalamualaikum. Aduh.